Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera kepada tuan-tuan dan puan-puan yang melihat video ini. Saya Muhammad Zaki bin Harun, presiden kepada NGO Kelab Sahabat Profesional KS Pro, dan mesej video ini saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang telah menerima ataupun yang telah mendapat maklumat berkaitan dengan program yang insya-Allah kami anjurkan pada hujung bulan ini, iaitu bermula pada 28 Ogos hingga 31 Ogos 2020, program kebajikan, misi dakwah dan juga pendidikan di perkampungan orang asli Pos Lemoy, Cameron Highland, Pahang. Dan terima kasih diucapkan kepada para penyumbang yang telah mengambil peluang. Alhamdulillah sangat memberangsangkan dengan tawaran yang kita tawarkan, iaitu resip pelepasan cukai, dan pastinya ramai di kalangan kita mengharapkan kebaikan daripada sumbangan yang dijalankan. Kerana seperti mana dalam suratul Baqarah ayat 261 Allah SWT gambarkan, iaitu di antara kebaikan yang sangat besar seperti mana diibaratkan sebiji benih yang mencambahkan kepada 7 tangkai setiap daripada sumbangan yang kita lakukan, dan akhirnya dia mencambahkan lagi kepada 100 biji. Sangat besar dan sangat bermanfaat kepada orang-orang yang melakukan sumbangan. Tuan-tuan dan puan-puan, saya menyeru kepada tuan-tuan dan puan untuk lakukan lagi sumbangan kerana kami masih lagi memerlukan, dianggarkan dalam RM masih lagi RM2,000 yang diperlukan untuk manfaat kepada anak-anak dan juga masyarakat orang asli di Pos Lemoy. Dan pastinya sumbangan tuan-tuan dan puan-puan sangat bermanfaat dengan kami memberikan bahan-bahan bantuan makanan, pendidikan kepada mereka, sedikit sebanyak membantu meringankan segala ujian yang mereka hadapi dalam keadaan COVID-19 dan sebagainya. So ayuh tuan-tuan dan puan, untuk makluman tuan-tuan dan puan, jika tuan-tuan dan puan ingin dapat maklumat lebih lengkap dan juga maklumat lebih lanjut, tuan-tuan dan puan boleh layari ke Facebook Kelab Sahabat Profesional, dan pasti kami akan sentiasa kemaskini maklumat-maklumat terkini berkaitan dengan program-program yang kami anjurkan. So sekali lagi saya mengucapkan terima kasih kepada para penyumbang dan sebar-sebarkan video ini. Moga-moga manfaat dapat disebarluaskan dan juga kami dapat manfaat daripada sumbangan tuan-tuan dan puan untuk manfaat pada program-program yang kita jalankan dan juga kita anjurkan. InsyaAllah, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.